Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton TV Nur Muhammad yang dihormati. Pada kesempatan kali ini, kita akan mengikuti maksud daripada surah Al-Fajr, surah ke-89 di dalam Al-Quranul Karim, surah yang diturunkan di Makkah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasihan. Demi fajar, demi malam yang 10, demi yang genap dan yang ganjil, demi malam apabila berlalu. Adakah pada yang demikian itu terdapat sumpah bagi orang-orang yang berakal? Di dalam 5 ayat pertama surah Al-Fajr, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah bersumpah dengan makhluk-makhluk ciptaannya sebagai bukti kekuasaannya, sebagai bukti yang ditunjukkan kepada manusia, kepada akal-akal manusia, sebagai bukti kekuasaannya. Tidakkah engkau perhatikan bagaimana Tuhanmu berbuat terhadap kaum Ad, yaitu penduduk Iram yang mempunyai bangunan-bangunan yang tinggi yang belum pernah dibangun di negeri-negeri lain, dan terhadap kaum Samud yang memotong batu-batu yang besar di lembah, dan terhadap Fir'aun yang mempunyai pasak-pasak yang besar. Yang berbuat sewenang-wenang dalam negeri, lalu mereka berbuat banyak kerosakan dalam negeri. Daripada ayat 6 hingga 12, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberi contoh tamadun-tamadun silam yang telah melakukan banyak pembangunan material, tetapi mereka semua lupa daratan dan telah membuat 1001 macam kerosakan di muka bumi ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyambung, kerana itu Tuhanmu menimpakan azab kepada mereka. Benar, Tuhan benar-benar mengawasi mereka. Adapun manusia, apabila Tuhan mengujinya lalu memberikannya kesenangan, maka ia pun berkata, Tuhanku telah memuliakanku. Namun apabila Tuhan mengujinya lalu membatasi rezekinya, maka dia pun berkata, Tuhanku telah menghinakanku. Sekali-kali tidak. Bahkan kamu tidak memuliakan anak yatim, dan kamu tidak mengajak memberi makan orang-orang miskin. Sedangkan kamu memakan harta warisan dengan mencampur baurkan yang halal dan yang haram. Dan kamu mencintai harta dengan kecintaan yang berlebihan. Sekali-kali tidak. Apabila bumi digoncangkan berturut-turut, maka datanglah Tuhanmu dan malaikat berbaris-baris.
Dan pada hari itu diperlihatkan neraka Jahannam. Sedarlah manusia, tapi tidak berguna lagi kesedaran padanya pada hari itu. Dia pun berkata, alangkah baiknya sekiranya dahulu aku mengerjakan kebajikan untuk hidupku ini. Maka pada hari itu tidak ada seorang pun yang dapat mengazab seperti azabnya, dan tidak seorang pun yang dapat mengikat seperti ikatannya. Daripada ayat-ayat yang tersebut, Allah Subhanahu Wa Taala memberi kita faham bahawa ujian itu adalah asam ragam dalam kehidupan manusia bertuhan. Bukan bererti apabila Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita dengan kesusahan bahawa beliau menghina kita. Dan tidak pula bererti kalau Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kesenangan, itu adalah semestinya petanda beliau memuliakan kita. Akan datang harinya di mana setiap manusia dipertanggungjawabkan di atas setiap perlakuannya di atas muka bumi ini. Maka pada hari itu barulah manusia-manusia menyesal dengan berkata, dengan menjerit-jerit, alangkah baiknya kalau dulu aku berbuat kebajikan, bukan kezaliman, dengan melakukan kejahatan pada anak-anak yatim, pada orang-orang miskin, dan lain-lain manusia di muka bumi ini. Alangkah malangnya mereka pada hari itu akan diazab dengan azab yang cukup pedih, dengan siksaan yang terlalu berat untuk terus dihadapi. Dan Allah Subhanahu Wa Taala meneruskan firman-Nya dengan menyeru para jiwa yang tenang. Wahai nafsu mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang reba dan diredainya. Kembalilah kepada Tuhanmu, masuklah ke dalam syurgaku. Sadaqallahul azim. Demikianlah berbezanya nasib umat manusia yang mendapat kerugian dengan yang mendapat kemenangan di akhirat. Marilah kita mengambil pengajaran dan berazam dan berusaha bersungguh-sungguh untuk mencapai darjat golongan yang mendapat kemenangan di akhirat. Sekian untuk kali ini. Wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.